mesyuarat khas menteri-menteri mengenai pelaksanaan PKP ini telah memanggil Suruhanjaya Penerbangan Malaysia untuk membentangkan kepada mesyuarat mengenai berkenaan dengan harga tiket penerbangan yang dianggap masih lagi tinggi. Dan mesyuarat juga telah pun mencadangkan supaya dapat diberikan harga istimewa kepada pelajar, guru serta pensyarah kerana mereka terpaksa pulang ke tempat kerja dan tempat belajar masing-masing. Misalnya guru yang nak mengajar di Sarawak, Sarawak atau Sabah, mereka perlu pulang. Tiada pilihan. Walaupun harga tiket tinggi, mereka perlu pulang. Begitu juga pelajar-pelajar IPT kita. Apabila universiti dibuka, tentu saja mereka terpaksa pulang. Begitulah juga dengan guru-guru di sekolah-sekolah yang mengajar di Sabah, Sarawak ataupun sebaliknya. Dari Sabah dan Sarawak balik ke Semenanjung untuk meneruskan pengajaran mereka di sini. Jadi pihak Suruhanjaya Penerbangan diminta berbincang dengan pihak syarikat-syarikat penerbangan. Alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih kerana Ketua Pegawai Eksekutif MAS Malaysia Airlines bersama dua lagi pegawai telah datang berjumpa saya untuk mengadakan perbincangan dan makluman mengenai harga tiket penerbangan itu. Hasil daripada perjumpaan kita, saya telah pun dimaklumkan bahawa MAS Malaysia Airlines telah bersetuju untuk menawarkan promosi seperti berikut. Yang pertama, diskaun sebanyak 20% kepada guru di peringkat persekolahan dan pensyarah Institut Pengajian Tinggi ataupun IPT awam dan swasta bagi perjalanan domestik. Dan tarikh penempahan bermula dari 9 Julai hingga 10 Ogos untuk tarikh perjalanan dari 10 Julai hingga 30 November 2020. Diskaun boleh diperolehi melalui tempahan atas talian dengan memasukkan kod promo yang akan diumumkan melalui Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga Kementerian Pengajian Tinggi. Itu untuk guru serta pensyarah. Ya. Diskaun 20% juga diberikan kepada pelajar melalui program MH Explorer yang boleh diperolehi dengan menjadi ahli MH Explorer melalui sesawang rasmi Malaysia Airlines. Diskaun pelajar ini akan terus dinikmati sehingga 30 November 2020 atau tamat tempoh keahlian mengikut syarat-syarat keahlian MH Explorer. Jadi alhamdulillah, saya ingin mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada pengurusan Malaysia Airlines Berhad di atas persetujuan untuk menawarkan harga diskaun kepada pensyarah, guru-guru, pelajar-pelajar sekolah, pelajar IPT swasta, awam dan swasta ini. Saya harapkan kepada syarikat-syarikat penerbangan yang lain boleh turut serta di dalam usaha untuk menurunkan harga tiket penerbangan ini.